Tapi saya buat kerja susah, saya jawab. Macam nak sihat. Saya sebenarnya nak mengurangkan sakit. Tapi orang tak sedar. Ha, tu sudah. Next. Yang ini yang bimbang-bimbang kerja ni. Nombor satu paling ramai obesiti ialah di Putrajaya. Majoriti penduduk Putrajaya ialah kaki tangan kerajaan. Ini orang yang akan berpencen. Sebab tu dia dah jangka dah. Nak bayar pencen dah 120 bilion. Nak bayar dia punya kesihatan. Dia punya hospital. Orang pencen kan free pergi hospital. So bayangkan apa akan jadi menjelang 2040. Nampak tak? This is how kita kena fikir. So menyelesaikan masalah obesiti bukan masalah hari ni. Bukan soal aku nak nampak lagi handsome, tak ada. Tapi memang daripada saya obes dulu sampai sekarang nampak handsome je. Kan? Haa, tu memanglah. That's why kita kena faham. Malaysia ialah negara paling obes. Apa akan jadi? Macam mana bagus dengan ekonomi kalau kita duk bayar kesihatan dia. Dia akan mula efek sebab orang sakit tak boleh kerja. Bayangkan satu ofis tu separuh ofis MC. Boleh jalan nak kerja? Tak boleh. Macam mana nak kerja kalau orang MC? Yang lebih teruk, ilat. Dah kaki kena potong, mata buta sebab diabetik, buah pinggang rosak, kena dialisis. This is where the problem. Sebab tu kena realize problem ni. Next.